Okey, so kita akan masuk ke muka surat seterusnya 57. So kita ikutkan surah ni surah Ali Imran, surah yang ke berapa ni? Surah yang ke 3 dah kan? Okey, so surah yang ketiga, surah pertama surah apa? Baqarah. Surah yang pertama adalah surah Fatihah lah. Okey. So yang kedua surah ni lah. Surah Al-Baqarah, yang ketiga adalah surah ini bukan Al eh. Saya selalu sebut surah Ali Imran. Okey, Ali Imran. Ali tu maksudnya keluarga lah, keluarga Imran. Okey. So kita akan masuk 57. Dah lama tak baca secara ni. So kita cubalah. Okey. Selalu baca dekat online tu dia baca dekat depan laptop atau komputer apa yang saya masih ingat. So yang ni kita baca sama-sama insya-Allah. Yang kat rumah ikut je. Okey, 57 betul eh? Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana amanna. Bima anzalta wattaba'na. Ar-Rasul faktubna. Faktubna ma'asyahidin. Wamakaru wamakarallah. Wallahu khairul makirin. Iz qala Allah. Ya Isa inni mutawaffika wa rafi'uk ilayya wa mutahhiruk minal ladina kafaru waja'ilul ladina tabauk fawqal ladina kafaru ila yaumil qiyamah summa ilayya marji'ukum fa ahkumu bainakum fima kuntum fihi takhtalifun fa ammal ladzina kafaru fa u'adzibuhum 'adzaban syadida fid dunya wal akhirah wa ma lahum min nasirin wa ammal ladzina amanu wa amilus solihat
فيوفيهم أجورهم وفيهم أجورهم والله لا يحب الظالمين لا يحب الظالمين ذلك نتلوه عليك ذلك نتلوه عليك من الآيات من الآيات والذكر الحكيم والذكر الحكيم إن مثل عيسى مثل عيسى عند الله عند الله كمثل آدم كمثل آدم خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون ثم قال له كن فيكون الحق من ربك الحق من ربك فلا تكن من الممترين فلا تكن من الممترين فمن حاجك فيه من حاجك فيه من بعد ما جاءك من بعد ما جاءك من العلم فقل تعالوا من العلم فقل تعالوا ندعو أبناءنا ندعو أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم وأبناءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم أنا وأنفسكم ثم نبتهل ثم نبتهل فنجعل لعنة الله فنجعل لعنة الله على الكاذبين للكاذبين. Oke, ada kena tanya? Tak ada. Oke. Cik Rosan datang? Oh, okey. Ingatkan dia on the way je. Okey je. Okey, so kalau kita tengok ada satu ayat kat sini. Ayat yang ke-59. Ataupun baris yang ke 5 kot daripada bawah, 5 ke 6. Inna masala Isa indallahi kamasali Adam khalaqahu min turab summa qala lahu kun fayakun. So kalau kita pernah belajar dulu, masa Nabi di Madinah, nah kata apa dah jadi ketua kerajaan, Nabi ada hantar utusan dia lah untuk ke kita panggil apa diplomasi ke negara-negara ni lah. Okey, untuk menyuruh mereka masuk ke negara, menyuruh mereka masuk ke Islam lah. Nah, dan ada satu siapa nama tu? Tak ingatlah nama rombongan tu. Yang inilah diketahui sahabat Nabi, okey, dan mereka pergi ke Raja Najasyi yang Najasyi. Yang inilah apa? Yang dan selepas tu kaum apa ni? Kafir Mekah pun hantar juga ekspedisi ke sana. Okey, dan ini antara hujah yang di sebab raja tu dia agama Kristian. Kristian ni dia mengamalkan apa? Dia percaya bahawa Nabi Isa itu adalah anak Tuhan lah kan. Okay, maksudnya Trinity tu kan, tiga-tiga tu. Okay, so rombongan Nabi, okay,
mereka telah membawa ayat Quran ni lah, inna masala Isa indallahi kamasali Adam. Maksudnya penciptaan Nabi Nabi Allah Isa ni sama je macam penciptaan Nabi Adam. Tapi Nabi Adam lebih ajaib lah, sebab apa? Tidak ada ibu dan ayah. Tapi Nabi Isa masih lagi ada mak. Okey. Maksudnya dekat sini, okey. Nabi Isa ini bagi orang kita kata orang Kristian lah, mereka sangat takjub sebab Nabi Isa tidak ada ayah. Bukan tidak ada ayah, mereka percaya bahawa ayah kepada Nabi Isa ini adalah Tuhan lah. Ataupun kalau dalam kisah-kisah seperti kita tengok, kalau filem luar negara meletakkan apa ni, Zeus lah ataupun Jibril lah, malaikat Jibril lah, okay? Sebab dia logik lah kan, macam mana ada anak sebab ada lelaki dan perempuan lah. Okay, so dalam kisah ini hujah ataupun yang Al-Quran cerita bahawa Nabi Isa ni sama je macam Nabi Adam. Khalaqahu min turab, dijadikan daripada tanah. Summa qala lahu kun fayakun. So bila Allah kata jadi, maka jadilah ia. So ini antara hujah lah. Okay, ataupun kisah dalam dalam nilai dalam Quran lah. Kita nilai boleh bawa. Okay, so kita masuk muka surat 58. Cik Razak. Ada soalan ke tu? Ustaz, ada tema. Minta maaf tak dapat pergi Ustaz, ada hal sikit sebelum nak keluar. Oh, nak keluar. Okey, tak apa. Jadi saya ikut Zoom sekejap lah kan ni. Okey. Suara saya dengar ke? Dengar suara Ustaz. Saya tak dapat pergi kan. Oh, tak apa. Okey. Tak apa. Sebab saya tak tahu mikrofon jadi ke tak sebenarnya. Okey, clear. Okey. Takut mikrofon dari sini je. Okey, so kita masuk 58. Okey, tak apa. So nanti kita bincang juga untuk minggu depan. Hari ini 4 orang, minggu depan hari Selasa cuti. So takut Isnin tu. Tak apa, nanti kita bincang lah. Okey. Bila cuti sama-sama kan. Okey, kita masuk ke soal 58. Kalau Cik Razak dengan Puan Tika tak dengar, beritahu kan. Tu dekat chat lah. Okey. Okey, kita terus. Inna hadza lahu al-qasasul haqq. Qaf tu, bila sukun hujung dia akan jadi apa? Qalqalah kan? So kita akan baca melantut ataupun berdetak dia punya ni lah. So kita akan baca lahu al-qasasul haqq. Okay, dia tak boleh hak je, dia kena haqq. Nantunlah. Okay, so kita baca sekali lagi dekat situ. Lahu al-qasasul haqq. Wa ma min ilahin illa Allah. Wa inna Allah lahu al-azizul hakim. Fa in tawallaw fa inna Allah alimun bil mufsidin. Itu surat 58 bersemua baru masuk. Okey, ayat seterusnya ayat 64 baris yang kedua untuk surat 58. Qul ya ahlal kitab. Ta'alau ila kalimatin sawa. Bainana wa bainakum. Alla na'budu illa Allah.
wa la nushrika bihi shay'a wa la yattakhidha ba'duna ba'da arbabam min dunillah fa in tawallaw faqulu ashhadu bi anna muslimun ya ahlal kitab lima tuhajjun fi Ibrahim wa ma unzilatit Taurah wal Injilu illa min ba'dih afala ta'qilun ha antum haula hajjatum di jim ni ada kata sukun, so dia akan jadi qalqalah sughralah kecil. So kita akan baca hajjaj. Seolah-olah jim tu berbaris atas. Okey, hajjajtum. Okey. So sekali lagi kita baca hajjajtum. Fi malakum bi ilmu falimatu hajjun fima laysa lakum bihi ilm wallahu ya'lam wa antum la ta'lamun ma kana Ibrahim yahudiyyan wa la nasraniyya walakin kana hanifan muslima wa ma kana minal musyrikin inna awlan nas bi Ibrahim alladhina taba'u wa hadha an-nabi wal ladina amanu
Wallahu waliyyul mu'minin. Wallahu waliyyul mu'minin. Waddat ta'ifah. Waddat ta'ifah. Terus masuk ke huruf ta lah. Nah, jangan baca waddat, dia waddat ta. Okey. Terus min ahlil kitab. Lau yudillunakum. Wa ma yudillun. Illa anfusahum. وَمَا يَشْعُرُونَ يَا أَهْلَ الْكِتَابِ يَا أَهْلَ الْكِتَابِ لِمَ تَكْفُرُونَ بِآيَاتِ اللَّهِ لِمَ تَكْفُرُونَ بِآيَاتِ اللَّهِ wa antum tashhadun. Okay, ada kena tanya? Mana? 3, 4? Ha. Sawain tu ke? Ha. Oh, kalau kita bentik? Okay, baris yang ketiga. Cuba baris yang ketiga, 58 ni, Ustaz 58. Ta'alau ila kalimatnya sawa'in tu. Cuba. Kan ada mim kan dekat tanwin sawa'in tu kan, dekat Hamzah tu. Apa maksudnya? Maksudnya tanwin lah. So bila kita baca, kalau berhenti tadi, berhenti macam mana? Sawa' ke sawa'i? sawak dia sebenarnya tanwin word, tapi sebab tanwin bertemu ba tu yang ada huruf mim. So kita panggil dia ikhtilaf. Okey, boleh? Alright. So lain ada kena tanya? So kalau kita berhenti sawak, apa harakat? Sawak tu apa harakat? Hilang. Sawak kan? Berapa kalau kita berhenti tau? Berapa? 4, 5 atau 6. Okey, dah akan jadi hukum mat alif sukun ala hamzah. Okey, yang Zoom dengar suara saya? Tak dengar, sudah silap. Okey. So, ada lain nak tanya? Boleh ke? Okey, baris yang ketiga daripada bawah, dari tiga atas ke tiga bawah. Kan? Ayat permulaan untuk 69 tu, waddat ta'ifatun tu kan. So kalau Quran berwarna, ta tu dia ada warna merah dan sebelah dia huruf ta tu ada apa ke huruf ta? Sabdu kan, dengan baris atas kan. Sabdu tu warna apa? Hijau kan. Okey, so dia sebenarnya kat sini idgham lah. So bila idgham huruf pertama kita tak baca, kita akan terus baca ke huruf yang kedua. So dah akan jadi waddaqo. Waddaqo. Okey, boleh? Ada lagi lain nak tanya? Dia idgham, dia bukan idgham bingung nak bila guna. Dia adalah idgham mislah ini. Yes. Mutamassilain. Mutamassilain. Dia adalah dua huruf, bukan idgham mutajanisain. Dia dua huruf yang berbeza tapi bertemu tempat keluar makhrajnya samalah. Kalau ta dengan ta dekat mana dia keluar? Lidah akan ke belakang gigi kan. Wadaq ta kan. Itu at ta kan. At ta kan. Lidah kita akan duduk di belakang gigi. Okey, boleh? Ada lagi lain nak tanya? Boleh ya? So kelas itulah.
Okey, so kita masuk 59. Oleh sebab kita berempat, saya akan habis awal sikitlah hari ni. Okey. Boleh je nak habis sampai pukul 10 tapi ni baru pukul 9. Okey, so kita akan habis awal sikit dan kita bincang sikit untuk kelas minggu hadapan. Okey. Sebenarnya tak ada rasa nak bincang tapi sebab Selasa tu cuti umum. Risau saya seorang je lah yang datang. Hari ni insyaAllah okey, sebab boleh kan. Minggu depan di sini pagi tu okey lagi. Dah masuk petang tu dia dah mula kan. Okey. Alright, sebab pernah berlaku kan. Okey. Kita masuk 59. Okay. Ada lain nak tanya? Tak ada. Okey, kita masuk 59. Ya ahlal kitab. Ya ahlal kitab. Lima talbisunal haqqa bil batil. Eh, sekali lagi. Lima talbisunal haqqa bil batil. Lima talbisunal haqqa bil batil. Wataktumunal haqqa. Wataktumunal haqqa. Wa antum ta'lamun. Wa antum ta'lamun. Antum ta'lamun. Wa qala ta'ifah. Wa qala ta'ifah. Min ahlil kitab. Min ahlil kitab. Aminu billadhi. Aminu billadhi. Unzil ala alladhina amanu. Unzil ala alladhina amanu. Wajhan nahar. Wajhan nahar. Wakfuru akhirah. Wakfuru akhirah. La'allahum yarji'un. La'allahum yarji'un. Wa la tu'minu. Wa la tu'minu. Illa liman tabi'a dinakum. Illa liman tabi'a dinakum. Qul innal huda hudallah. Qul innal huda hudallah. Ayyu'ta ahad. Ayyu'ta ahad. Misla ma utitum. Misla ma utitum. Au yuhajjukum. Au yuhajjukum. Inda rabbikum. Inda rabbikum. Qul innal fadla biyadillah. Qul innal fadla biyadillah. Yu'tihi man yasha'. Yu'tihi man yasha. Wallahu wasi'un alim. Wallahu wasi'un alim. Yakhtassu birahmatih. Yakhtassu birahmatih. Man yasha. Man yasha. Wallahu dhul fadli al-azim. Wallahu dhul fadli al-azim. Wa min ahli al-kitab. Wa
min ahlil kitab man in ta'manhu biqinqar man in ta'manhu biqinqar yu'addihi ilaik yu'addihi ilaik wa minhum man in ta'manhu bidinar wa minhum man in ta'manhu bidinar la yu'addihi ilaik la yu'addihi ilaik illa ma dumta alaihi qaima illa ma dumta alaihi qaima dhalika bi annahum qalu laysa alaina qalu laysa alayna fil ummiyina sabil fil ummiyina sabil wa yaquluna ala Allah wa yaquluna ala Allah al kadhiba wa hum ya'lamun al-kadhiba wa hum ya'lamun bala man awfa bala man awfa bi'ahdihi wattaqa bi'ahdihi wattaqa fa inna allaha yuhibbul muttaqin fa inna allaha yuhibbul المتقين إن الذين يشترون إن الذين يشترون بعهد الله بعهد الله وأيمانهم ثمنا قليلا وَأَيْمَانِهِمْ ثَمَنًا قَلِيلًا أُولَئِكَ لَا خَلَاقَ لَهُمْ أُولَئِكَ لَا خَلَاقَ لَهُمْ فِي الْآخِرَةِ فِي الْآخِرَةِ وَلَا يُكَلِّمُهُمُ اللَّهُ وَلَا يُكَلِّمُهُمُ اللَّهُ وَلَا يَنْظُرُ إِلَيْهِمْ وَلَا يَنْظُرُ إِلَيْهِمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ وَلَا يُزَكِّيهِمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ وَلَا يُزَكِّيهِمْ وَلَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ وَلَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ Oke, ada kena tanya? Tak ada? Cik Dan itu dengan Sashi sampai besar apa? Oh, sampai sini. minggu lepas, minggu lepas kan Sabtu kan? Sebab kemarin, dua hari kan? Kelas jalanan tapi dia seorang dengan Ustaz Syurid. Okay, tak apa. Tu yang ajak dia join kita. Okay, kotak. Dia compliment saya lah. Maksudnya, walaupun seorang, still okay lah. Kalau tak bertiga kan. Kotak mungkin berdua. Okay, betul lah. Okay, kita masuk ke surat 60. Dia pasca PKP ni, macam tu lah, komitmen dah 5 tahun ni, 5 tahun, 5 bulan tak jumpa, 6 bulan daripada puasa sampai sekarang, bulan 10, so macam-macam berlaku lah dalam 6 bulan ni. Okay, so takpelah. Okay, so mana yang boleh sambung, kita sambung lah. Okay, alright, so kita masuk muka surat 60, saya rasa ni muka surat yang terakhir.
So sekejap lagi kita bincang sekali untuk minggu depan lah macam mana. Okay. Saya rasa macam dah ada keputusan tapi kita bincang lah. Okay. Itulah saya dah tahu. Tak apalah. Saya pun dah rasa bila dah boleh lantas negeri ni, benda tu boleh berlaku lah. Okay. Dan saya pun tak seronok. Boleh nak buat kelas tapi bila ramai yang tak join, dia macam rugi jugalah yang tak hadir. Yang hadir pun stress juga. Kalau tiga orang kan, contohlah kan, ramai kepala tiga orang kan. Okay, jualan kita boleh adjust. Tapi kelas kita tak boleh nak adjust lah. Okay, maksudnya kalau dah berjalan, so dia akan berjalan lah. Kalau kita break, kita break lah. Macam tu lah. So takut tertinggal lah. Walaupun rumah kesurat, kadang-kadang ada orang dia rasa macam ni sikit lah. Rugilah kan. Tapi tak ada masalah sebenarnya. Okay, so kita masuk muka surat 60. InsyaAllah muka surat yang terakhir. Okay, terus. Wa inna minhum la fariqan. Wa inna minhum la fariqan. Yalwuna alsinatahum bil kitab. Yalwuna alsinatahum bil kitab. Litahsabuhu minal kitab. Litahsabuhu minal kitab. Wa ma huwa minal kitab. Wa ma huwa minal kitab. Wa yakulunahu. Wa yakulunahu. Min 'indillahi wa ma hum. Min 'indillahi wa ma hum. Min 'indillah. Min 'indillah. Wa yaquluna 'ala Allahi al-kadhib. ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون وهم يعلمون ما كان لبشر ما كان لبشر أن يؤتيه الله الكتاب Iyahullahul kitab wal hukma wan nubuwah wal hukma wan nubuwah thumma yaqula lin nas thumma yaqula lin nas kunu ibadan li كونوا عبادا لي من دون الله من دون الله ولكن كونوا ربانيين ولكن كونوا ربانيين بما كنتم كنتم تعلمون الكتاب تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون وبما كنتم تدرسون ولا يأمركم ولا يأمركم أن تتخذوا الملائكة أن تتخذوا الملائكة والنبيين أربابا والنبيين أربابا أيأمركم أيأمركم بالكفر بعد إذ أنتم بالكفر بعد إذ أنتم
iz'antum muslimun. Iz'antum muslimun. Wa iz akhadallah misaqan nabiyyin. Misaqan nabiyyin. Kama ataitukum. Kama ataitukum. Min kitabin wa hikmah. Min kitabin wa hikmah. Summa ja'akum rasul. Summa ja'akum rasul. Usaddiqul lima ma'akum. Usaddiqul lima ma'akum. Latu'minunna bih. Latu'minunna bih. Walatansurunna. Qala aqrartum. Qala aqrartum. Boleh kof tak ya? Qala aqrartum. Ya, sekali lagi. Qala aqrartum. Qala aqrartum. Wa akhadhtum. Wa akhadhtum. Ala dhalikum yusri. Ala dhalikum yusri. Qalu aqrarna. Qalu aqrarna. Qala fashhadu. Qala fashhadu. Wa ana ma'akum minas syahidin. Wa ana ma'akum minas syahidin. Faman tawalla. Faman tawalla. Ba'da dhalik. Ba'da dhalik. Fa'ulaika humul fasiqun. Fa'ulaika humul fasiqun. Afaghayra dinillah. Afaghayra dinillah. Yabghuna walahu aslam. Yabghuna walahu aslam. Man fis samawati wal ard. Man fis samawati wal ard. Taw'an wa karha. Taw'an wa karha. Wa ilayhi yurja'un. Wa ilayhi yurja'un. Sadaqallahul azim. Okay, ada kena tanya? Ha.